Okay, hi. Ini kira first time lah aku nak buat YouTube channel ni kan. Nak main spray-spray kan, buat tutorial spray. Kira first time lah ni nak buat. Okay, aku sebenarnya nak buat untuk basic main spray je sebenarnya. Tapi basic kita tak challenge kan. So kali ni aku nak buat kira custom lah. Kita buat Kenny Robert tapi main pakai spray je. Okey, kat sini aku ada ini kepuk tepi dinamik aku dulu. Kepuk lama lah sebab aku dah main sembuh-sembuh dulu kan. Tapi ini je lah kot yang barang contoh aku boleh pakai untuk main spray-spray kan, untuk demo sikit. Okey, untuk aku nak buat warna Kenny Robert ni, aku guna warna yellow lah, yellow biasa ni. Undercoat, silver undercoat untuk lapisan pertama yang ni flat black, mana black kilat ni. Alright, ini hitam kilat untuk buat line-line dia, dengan putih putih clear. Untuk clear aku pakai clear biasa sebab kalau nak beli yang mahal tu macam tak ni pula kan. Tapi depends lah, kalau kat korang yang berduit tu nak pakai clear baik sikit pun boleh lah. Tapi yang clear 2K tu boleh pakai dalam, kalau sekali buka boleh pakai 3 jam macam tu je. Kalau yang ni kau pakai berkali-kali pun tak ada hal. Tapi kalau nak puas hati pakai 2K lah. Ok, itu aku nak ratakan dalam ni. Aku pakai kertas pasir 1000 tau. Dia saiz 1000 lah. Depends lah, kalau permukaan dia kasar gila babi, dia ada saiz-saiz dia yang kasar untuk hilangkan kasar. Tapi yang ni takkan nak kata-kata kan, boleh lah kan. So kau gosok-gosok je lah, bagi cakap, bagi layan lah. Tapi make sure time gosok tu biar basah eh. Biar je baik. Make sure kau kena gosok rata tau. Kalau tak nanti time spray dia jadi macam cat rosak, cat buruk. Gosok rata-rata lah. Yalah, gosok lah. Gosok. Dia kalau korang dah gosok, kau boleh pegang dulu tau. Make sure tak ada kasar-kasar. Bagi pegang rasa rata je. Walaupun dia corak bodoh macam ni. Sebab apa tersasul terkasar bahasa. Dia walaupun corak dia macam ni, dia sepatutnya kasar. Tapi korang boleh check lah. Kalau korang pakai kertas pasir tu, make sure gosok betul-betul. Kalau tak nanti cat dia rosak. Okay. Yang first yang macam aku cakap tadi, undercoat silver ni kan, untuk lapisan pertama. So dia kau macam layan je bagi nak tutup warna-warna lama kan. Okay, jom. Sebelum tu, make sure dia panas eh. Kalau tak nanti cat tu boleh rosak. Kalau I'm just a playdate to you.
Cuaca pun tak berapa nak nice kan. Eh, cuaca sebelah sini nice. Sebelah sana tu yang tak nice mat kau. Sekejap. Ha, kau tengok tu. Pening kepala. Sikit lagi buat. Sikit lagi kita boleh. Kita buat tutorial. Kita habiskan bakir. Ha, dia asalnya sebenarnya Modenas punya cover set. Tapi dia Kenny Robert kan. So, kita tampak Yamaha. Sebab tutorial pun Kenny Robert. Kita buat Kenny Robert. Okay. Bye. Hancun. Okey, sekarang ni last kali lah. Kita dah nak siap lah pun. Walaupun dah nak hujan tapi sebenarnya terang lagi. So kita jalan je. Okey, last aku pakai clear biasa. Okey, jom. Last. Nak siap lah. Sekali jalan tebal-tebal nanti dia jatuh. Buat selapis, relax jap, selapis, relax jap, okey. Tadi kita dah buat selapis kan. So aku bagi lagi last lah. Lagi selapis cukup. Lepas tu siap. Right. Kita lagi kilat-kilat. Baru menawan. Alright. So siap. Okay. Robert by spray can. Cuma ada cacat sikit lah. Tapi kalau korang teliti kan, pakai surat khabar tu elok-elok sikit, insyaAllah okay. Aku buat pakai spray warna putih. Ah, warna kuning tadi silap. Aku pakai chrome yellow. Sebab tu dapat kuning macam ni. Okay. Kuning dia, kuning dia pantul. Ini warna hitam aku pakai anchor. Sebab dia anchor dah syak liga. So dia kilat. Undercoat silver dengan clear untuk last kali. Alright.